Sebelum saya bercakap tentang tasik biru, saya ingin bercerita sedikit berkenaan dengan keadaan dalam negeri Sarawak. What is the present situation in our beloved state of Sarawak? Tuan-tuan dan puan-puan, tidak lama lagi saya akan berjumpa dengan Tuan Jaksa Utama Gubernur Negeri Sarawak, meminta beliau mengubahkan dewan supaya pilihan raya boleh diadakan. Selepas itu, Suruhanjaya pilihan raya akan menentukan hari bulan penamaan calon dan hari pembangunan. Saya fikir pilihan raya akan dalam masa dekat ini, tidak lama lagi, di mana seluruh orang Sarawak diminta memberi keputusan mereka kepada mereka mahu menjadi kerajaan di negeri Sarawak. Tuan-tuan dan puan-puan, kali ini kita akan bertanding 82 kursi, bukan 71. Kita tambah 11 kursi lagi oleh kerana Sarawak begitu besar, sama besar dengan semenanjung Malaysia, patutlah ada kursi lebih banyak daripada orang lain. Itulah kita ada 82 kursi. Dan di antara 11 kursi itu, kita tambah 2 kursi untuk orang Bidayuh. Untuk orang Melayu, orang Melanau, orang Iban, orang Hulu dan orang Cina. Untuk orang Bidayuh, dahulu kamu ada 6 kursi: Tasik Biru, Taran, Tebedu, Opal, Kedung. Sekarang ditambah 2 lagi, Serembu dan Bukit Semoja. Jadi perwakilan orang Bidayuh bertambah daripada 6 sampai ke 8. Sebelum itu juga kita telah mengangkat daerah di mana orang Bidayuh banyak, yaitu Serian, sebagai satu bahagian khususnya untuk orang Bidayuh. Jika ada bahagian untuk orang Melayu seperti Semarahan, untuk orang Iban di Kabin, untuk orang Cina di Kuching, dan untuk orang Hulu di Barat, kita patut ada satu bahagian khususnya untuk orang Bidayuh. Ini kita telah buatkan tidak lama ini. So now you are, we have lifted your level from just a mere division, a mere district to a division, and increase the number of seats to represent you. But let me tell you one thing. When Michael Mandy, Peter Nansier, Banu, Jiri, all the Bidayuh Adi Dewan wanted to increase the number of Bidayuh seat from 6 to 8, Parti PJR tidak mahu. They oppose the creation of new seats for Bidayuh people. They don't want Serembu. They don't want Bukit Semoja. Remember that.
There are other people who don't want to increase Melayuism in Zimbabwe. Number two, when me and the Melayu members of the one want to concentrate on rural development, pembangunan di luar bandar, parti TAP tidak mahu menentangkan program kita membangunkan luar bandar. Tapi syukur alhamdulillah, kita telah majoriti kita punya, semuanya kita dukung, majoriti dukung tekanan pembangunan di luar. Itulah sebabnya kita dapat peruntukan sebanyak 21 bilion untuk pembangunan luar bandar di negeri Sarawak.